بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا هو الدرس الثاني من كتاب إحياء علوم الدين لحجة الإسلام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي رحمه الله تعالى ورضي الله تعالى عنه وكان الامام الغزالي حجه الشافعيه وركن المذهب هو والامام الجويني الجويني الف نهايه المطلب في معرفه المذهب ولخصه الامام الغزالي لخصه في البسيط ثم لخص البسيط في الوسيط ولخص الوسيط في الوجيز ولخص الوجيز في الخلاصه وعلى الوجيز شرح الرافعي وهو ركن من اركان مذهب الشافعي مع الامام النووي فركن المذهب في القرن الخامس الهجري الجويني والغزالي وركن المذهب في القرن السابع الهجري الرافعي والنووي وركن المذهب في القرن العاشر الهجري الرملي وابن حجر وهي علامات فارقه عند الشافعيه في خدمه مذهب الامام الاجل محمد بن ادريس الشافعي رضي الله تعالى عنه وارضاه فالامام الغزالي هنا يذكر بعض ما تعلمه في هذه الرحله الفقهيه الرائعه الطويله العميقه التي وصل فيها الى تلك التاليف بسند متصل من لدنه الى الامام الشافعي رضي الله تعالى عنه وارضاه في هذا العصر كان هناك العراقيون من اتباع الشافعي وكان هناك المراوزه من أتباع الشافعي، وكان هناك مدرسة مصرية موروثة عن الإمام، وكان المذهب كان ثريا، ولذلك وضعوا له بعد ذلك مصطلحات تفك هذا الثراء وتنظمه، فجعلوا هناك الأقوال التي نص عليها الشافعي ويعبر عنها بالمشهور ومقابل المشهور وبالظاهر ومقابل الظاهر وجعلوا اقوال اتباعه من اصحاب الوجوه فعبروا اذا قوي الخلاف بالاصح واذا ضعف الخلاف بالصحيح ومقابل الاصح ومقابل الصحيح نظم المذهب ووضعوا له مصطلحات فرضي الله تعالى عن الجميع الامام هنا يبدا في كتاب الصلاه disampaikan sebentar tadi oleh alimam Al Syekh Dr. Ali Jum'ah setelah memuji kepada Allah Subhanahu wa taala dan bersalawat kepada Rasulullah dan mengucapkan salam beliau mengatakan ini adalah pelajaran atau kelas yang kedua <coughs> daripada kitab Ihya Ulumuddin yang disusun oleh uh, Hujjatul Islam Alimam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullah Al-Imam Al-Ghazali adalah merupakan hujjah yakni sandaran utama dalam madhab Al-Imam Al Syafi'i Beliau bersamaan dengan Al-Imam Al-Bairuni uh, yang menjadi rakan kepada Al-Imam Al Syafi'i di uh, Al-Imam Al-Ghazali di kurunnya dalam madhab Al-Imam Al Syafi'i yang menulis kitab Nihayatul Matlab fi Ma'rifatul Madhab Direngkaskan kitab ini Sehingga terkumpullah dengan kitab Al-Wasid Daripada kitab Al-Wasid Direngkaskan menjadi kitab Al-Wajiz Daripada Al-Wajiz Direngkaskan menjadi kitab Al-Khulasah Kesemua Menceritakan tentang konsep Yang ada dalam madhab Al-Imam al, al syafii Kitab Al-Wajiz lalu disyarahkan Oleh Al-Imam Al-Rafi'i Yang berada di kurun yang ke Atau permulaan abad kurun yang ke-6 Dan juga yang ada di kurun yang sama Al-Imam An-Nawawi Al sehingga kita dapat menyimpulkan bahawa uh, rukun dalam mazhab Al-Imam Al Syafi'i pada abad yang kelima yaitu Al-Imam Al-Ghazali dan Al-Burini dan pada abad yang keenam Al-Imam Al-Rafi'i dan juga Al-Imam Al-Nawawi dan pada abad yang ke-10 daripada ulama Al-Imam Syafi'i Al-Imam Al-Ramli -Syafi dan juga Al-Imam Ibn Hajar Al-Imam Al-Ghazali ada menyebutkan dalam kitabnya ini tentang perjalanannya dalam mencari ilmu yang begitu panjang perjalanan beliau dalam mengambil ilmu ini yang ilmunya bersambung dengan sanad yang dengan sanad yang bersambung sampai kepada Al-Imam Asy-Syafi'i di zaman ini ramai juga masih yang menyebarkan madrasah alimam syafi'i baik itu di Irak atau di Maroko atau di Mesir yang kesemuanya adalah mengambil daripada lautan ilmu alimam syafi'i. Madhab imam Syafi'i ini kaya dengan pelbagai macam istilah-istilah dan terminologi-terminologi yang disusun dan disebut dalam kitab-kitab mereka Sehingga kita dapati dalam kitab-kitab mereka ini istilah-istilah terminologi-terminologi seperti kalimat Al-Mashhur dan juga kalimat Muqabil Mashhur, iaitu lawannya Kemudian ada zahir, ada muqabil zahir, ada khilaful asah, kemudian ada mukabil asah, dan ada mukabil sahih. Kesemua ini adalah istilah-istilah, terminologi-terminologi yang menyus, yang disusun dalam madrasah madhab al-imam syafi'i untuk uh, tersusunlah ilmu itu dengan istilah-istilah tersebut. Al-imam al-Ghazali dalam kitab Ihya ini ada menyebutkan... Uh, باب ين akan dibahas adalah كتاب صلاه yaitu باب mengenai salat صلاه تكلم في كتاب الصلاه عن فضيله المكتوبه والصلاه عماد الدين والصلاه تكفر للمؤمن ذنبه بين الصلاتين ففي الحديث الصلوات كفارات لما بينهن ما اجتنبت الكبائر فكل اللمم ما سوى الكبائر تكفره الصلاه من رحمة ربنا بنا في الأمة المحمدية وهذا يدعونا إلى الابتعاد عن الذنوب كبيرها وصغيرها كما قال ابن المعتز خلي الذنوب كبيرها وصغيرها ذاك التقى واصنع كماش فوق أرض الشوك يحذر ما يرى لا تحقرن صغيرة إن الجبال من الحصى Dalam kitabnya ini ada disebutkan oleh Halimah Al-Ghazali mengenai bab salat <متحدث> dan dimulai dengan menjelaskan keutamaan salat-salat fardu dan kita semua sedia maklum bahwasanya salat ini tiang agama orang yang melakukan salat akan diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala dengan pengampunan dosa-dosa yang dilakukan olehnya di antara dua salat seperti di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau ada menyebutkan bahwasanya antara salat satu dengan salat yang lain adalah penghapus kepada dosa-dosa selagi mana ia menjauhkan diri daripada dosa-dosa besar yakni dosa kecil yang diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan ini adalah bahagian daripada rahmatnya Allah kepada umat ini dengan diampunkan dosa bila menjaga salat lima waktu. Ini juga memberikan isyarat betapa pentingnya kita untuk meninggalkan semua dosa baik itu dosa kecil atau dosa-dosa yang besar dikatakan oleh Abdul Mu'taz dalam bait-bait syairnya rangkuman daripada makna bait-bait syair itu mengatakan tinggalkanlah segala dosa yang besar atau kecil karena itu sifat orang yang bertakwa kata dan janganlah kamu menganggap kecil pada satu dosa karena gunung itu besar برمولة ثم يورد حديثا في غاية الأهمية يقول صلى الله عليه وسلم مثل الصلاة المكتوبة كمثل الميزان من أوفى استوفى وبهذا أجاب مشايخنا عندما ذهبنا إليهم وسألناهم سؤال الحائر: الله راضي عني أو أنه غضبان علي؟ كيف نعرف؟ فقالوا: هل تحافظ على صلاتك؟ نعم، نحافظ على صلاتي ولكن أشعر بأنني مقصر وأنني مذنب. وأنني كثير الخطأ. إذا الله يرضى عنك لأنه وفقك لأن تحافظ على صلاتك. فالحفاظ على الصلاة علامة على رضا الله. ثم بعد ذلك تخطئ وتصيب تستغفر وترجع. فكل ابن آدم خطاء. وخير الخطائين التوابون رحمه فتحها لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الا نياس من التوبه خير الخطائين وهي صيغه مبالغه التوابون الذين يكثرون من العوده بعد الحوبه نعم نقع في الخطيئه وفي الخطا ثم بعد ذلك نرجع الى ربنا سبحانه وتعالى هو غضبان علينا ابدا ما دام قد وفقك الى الصلاه فاذا فرطت فيها إذن فهو على طرف من الغضب فاجب عليك ان تحافظ على الصلاه حفاظك على حياتك فهي حياه المؤمن الصلاه فيها شيء عجيب غريب ان الذي حدد موعدها هو الله جل جلاله الا تستحي ان الله يضرب لك موعدا ان تاتيه فتخلف موعده ولا تخلف موعدا اخر حدده لك البشر او تسعى فيه لمصلحة أو تحصيل معاش الله هو الذي حدد لك هذا الوقت وقال لك تعالى فلا بد أن تلبي لبيك اللهم لبيك لبيك هنا ليس للبيت الحرام بل لبيك لمواقيت الصلاة ولذلك كان رسول الله يقول العهد الذي بيننا وبينهم الصلاه فمن تركها فقد كفر يعني اتى فعلا من افعال غير المسلمين ولذلك وان كان الانسان لا يخرج من المله بترك الصلاه الا انه فعل كبيره من الكبائر عظيمه من العظائم وهي التهاون فيما حدده لك الله وكان هذا الموعد ينتظرك ومن صفات المؤمنين ان يتعلق قلب المؤمن بالمساجد يعني بوقت الصلاه يعني بمكان الصلاه يعني بنفس الصلاه فالمسجد مصدر ميمي يصلح للدلالة على الحدث والزمان والمكان فالمساجد معناها مواقيت السجود ومكان السجود ونفس السجود إذا تعلق قلبك بذلك وكان حافزا لك ودافعا أن تلتزم بما قد قدره الله لك وبالموعد الذي ضربه لتأتيه فأنت على خير حتى لو كنت مقصرا فالتقصير من شأن البشر فلا تيأس من روح الله ولا من رحمة الله فهو الرحمن الرحيم ولكن في نفس الوقت هذه الصلاة ستنهاك عن الفحشاء والمنكر Waladiku Allahu Akbar wallahu ya'lamu ma tasna'u Disebutkan dalam kitab ini hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam perumpamaan pada salat katanya salat ini seperti timbangan Siapa yang memenuhinya maka akan dipenuhi, yakni yang melakukannya akan diberi balasan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seseorang sedang berada dalam keadaan kehairanan bertanya kepada seorang alim, katanya, adakah Allah ini ridha kepada saya ataukah Allah ini murka pada saya? Seorang alim itu menjawab kepada yang bertanya yang sedang berada dalam keadaan hairan dan kebingungan Katanya adakah kamu menjaga salat untuk kamu laksanakan Katanya ya tetapi banyak kekurangan dalam salat saya Banyak salah khilaf yang saya lakukan juga Orang alim itu mengatakan Kalau begitu Allah masih tetap rida kepada kamu Karena kalau ia tidak rida Maka kamu tidak akan diberikan taufik untuk melakukan salat Selagi mana kamu diberi taufik untuk melakukan salat Itu tanda Allah rida kepada kamu Dengan demikian dapat difahami bahawa Seseorang yang menjaga salatnya Itu adalah tanda keridaan Allah kepada dirinya Adapun Kesalahan dan kesilapan yang dilakukan oleh seseorang itu adalah perkara yang wajar berlaku kepada semua manusia Kerana semua manusia tidak lepas dan tidak luput daripada kesalahan Seperti disebutkan di dalam hadis, Semua anak-anak Adam ini melakukan kesalahan Dan sebaik-baik orang yang bersalah adalah orang yang bertaubat. Allah subhanahu wa ta'ala mengandugerahkan rahmah kepada umat ini melalui penjelasan dan petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi dengan dianugerahkannya oleh Allah pintu-pintu taubat sehingga disebutkan di dalam Al-Quranul Al Karim Allah itu suka kepada orang-orang yang suka bertaubat dengan sirah mubalaghah At-tawabun At-tawabin at tawabun at tawabin disebutkan dengan sirah mubalaghah yakni menunjukkan betapa luasnya pintu maufirah dan pengampunan yang akan diberi oleh Allah kepada orang-orang yang ingin bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian, sesiapa yang tergelincir kepada kesilapan, kepada dosa, hendaklah segera untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mengenai salat ini perlu untuk dijaga, wajib untuk dijaga seperti mana kamu menjaga nyawa kamu, seperti mana kamu menjaga kehidupan kamu. Karena salat ini penghubung antara kamu dengan Allah Subhanahu wa taala. Di dalam salat ini terdapat banyak keajaiban. Yang paling utama untuk kita mesti menjaga salat dengan keajaiban yang ada di dalam salat adalah janji yang ditetapkan oleh Allah untuk kamu dipanggil oleh Allah pada waktu salat dan menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak malukah kamu bila dipanggil oleh Allah untuk melaksanakan salat, lalu kamu tidak datang akan panggilannya? Tidak malukah kamu bila ditetapkan janji oleh Allah untuk bertemu dengannya melalui salat, lalu kamu ingkari janjinya dengan tidak mendatangi salat? yang kadang-kadang sebahagian daripada manusia tidak dapat mengingkari janjinya dengan manusia yang lain apatah lagi janji kepada Allah Subhanahu wa taala yang mesti untuk dipenuhi janji kepada Allah adalah memenuhi panggilannya ketika salat Allah Subhanahu wa taala meletakkan janji pertemuan dengan hambanya melalui salat dengan menentukan waktu-waktunya salat sehingga ditentukan waktu itu sebagai waktu pertemuan bagi seorang hamba dengan Allah sehingga bila dipanggil untuk mendatangi salat maka kita mengatakan labbaik yakni menerima panggilan itu bukan labbaik ini hanya dipahami ketika kita bertalbiyah ketika seorang melaksanakan haji di Masjidil Haram tetapi labbaik ini adalah untuk menerima menjawab seruan Allah ketika memanggil kita untuk melakukan salat pada waktu-waktu yang ditentukan. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi beliau bersabda, maksud daripada hadis Nabi ini adalah janji antara kami, yakni uh, yang yang ada antara umat ini dengan agama ini adalah pada salatnya. yakni seorang yang salat maknanya yang menjaga kepada agama. Orang yang meninggalkan salat maka dia akan kufur kata Nabi saw. Orang yang menjaga salat menjaga agama. Yang meninggalkan salat maka dia kufur. Maksud daripada kufur di sini bukanlah maksudnya keluar daripada Islam, tetapi melakukan perbuatan yang dilakukan oleh orang bukan Islam, yaitu mereka tidak salat. Dan Meninggalkan salat ini adalah bahagian daripada perbuatan dosa besar dan dianggap melakukan perbuatan menganggap remeh kepada salat dan ini adalah perbuatan dosa besar. Dengan demikian sifat seorang mukmin itu terhadap salat adalah memiliki tanggungjawab untuk melakukannya dan adanya ketergantungan kepada hal-hal yang terkait dengan salat seperti masjid. Kalimat masjid ini terkait dengan waktu dan tempat. Bila dikaitkan dengan tempat, masjid ini adalah bangunan untuk melakukan salat. Adapun bila dikaitkan dengan waktu, maknanya waktu-waktu sujud, maka ia pun dikatakan juga masjid. Masjid juga dikatakan tempat, ya tempat kita meletakkan dahi ke tanah itu pun juga dikatakan masjid. Maka dengan demikian terkait dengan salat hal-hal yang ada kaitannya baik itu pada tempat ataupun pada pada uh, masa. Dengan demikian uh, dikatakan bahwasanya seseorang hendaklah menjaga janji pertemuannya dengan Allah melalui salat walaupun seseorang itu melakukan dosa, tergelincir melakukan maksiat. Jangan sekali-kali putus asa untuk mendapatkan rahmatnya Allah tetap jaga salat dan dirikan Kerana orang yang mendirikan salat akan tercegah daripada perbuatan keji dan perbuatan mungkar. ثم تكلم بعد ذلك على فضل الجماعه الصلاه واجبه ولكن الجماعه تحسب لك 25 25 Darjah فوق صلاة الإنسان لوحده الفذ يعني المنفرد أمرنا أنه إذا أدركتك الصلاة فصلي فقد جعلت لي الأرض مسجدا وطهورا حتى لو فقدت الماء تيممت ولكن لا تترك الصلاة وارشدنا الى الجمع في حديث ابن عباس عند مسلم ولكن لا تترك الصلاه الصلاه امرها عظيم ولذلك امرنا بها على كل حال من صحه او مرض لكن الجماعه لها فائده مضافه الى الصلاه التي هي عباده فيها وحده وفيها تكافل وفيها تعلم وفيها سعي الى المساجد التي هي بؤره الخير وافعلوا الخير لعلكم تفلحون بعد ذلك تكلم عن فضل السجود اقرب ما يكون العبد الى ربه وهو ساجد وتحرى الدعاء في السجود فانه احرى ان يستجاب لك ولما ساله الجنه احدهم سال رسول الله الجنه قال اعني على نفسك بكثره السجود والسلف الصالح كسيدنا علي زين العابدين ابن سيدنا الحسين فهم من هذا حتى السجود المفرد فكان يسجد لله في كل يوم ألف سجدة إذا فالسجود المفرد فعله بعض السلف الصالح النبي علمنا السجود المفرد في التلاوة وعلمنا السجود المفرد في الشكر، وعلمنا السجود المفرد عندما نتلقى خبرا فيه آيه من آيات الله، ولذلك لما بلغ ابن عباس موت ميمونه عليها السلام ام المؤمنين سجد فقالوا له: اتسجد عند ذكر الموت؟ قال لا موت ام المؤمنين ايه يعني مساله عظيمه من عند الله ولذلك سجد سجد كما نسجد في صلاه الخسوف وفي صلاه الكسوف وفي صلاه الـ الـ الاستسقاء ونحو ذلك يعني هي نوع عباده لله فالسجود المفرد أيضا وارد أعني على نفسك بكثرة السجود ثم بعد ذلك تكلم عن فضل الخشوع في الصلاة وأن الخشوع هو روح الصلاة ويجب علينا أن نخشع والخشوع إنما هو في القلب ويساعد عليه النظر إلى موطن السجود وظن بعضهم أن النظر في موطن السجود هو نفس الخشوع وليس بصحيح. وهنا يحيي الإمام الغزالي معنى جديدا حيث تحول الخشوع عند الناس إلى إجراء جسدي. والأمر ليس كذلك والله أعلم بما هنالك. الخشوع خشوع قلبي لرب العالمين، خبوت لله ولذلك يساعده النظر إلى موطن السجود. تكلم العلماء عن النظر، أنت أنت واقف فموطن النظر السجود، وأنت ساجد فموطن النظر أرنبة الأنف، وأنت راكع فموطن النظر ابهام رجلك اليمنى كل هذا اتوا به من ان النظر الى مكان محدد يساعد على الخشوع وليس هو نفس الخشوع Kemudian uh, Imam Al-Ghazali ada menyebutkan tentang keutamaan salat berjamaah. Salat fardu itu wajib akan tetapi salat berjamaah akan mengangkat darjat seseorang daripada salat bersendirian dengan 25 darjat sebagaimana disebutkan di dalam hadis. Oleh sebab itu kita diperintahkan untuk menjaga dan melaksanakan salat ini berjamaah walaupun kita diperintahkan untuk melakukan salat dalam keadaan apapun juga di mana saja dalam situasi apapun juga karena bumi ini dijadikan oleh Allah tempat untuk seorang itu boleh sujud dan debunya boleh dijadikan alat untuk bersuci di mana saja kita mendapati waktu salat diperintahkan untuk kita melaksanakannya Al-Imam Sayyidina Abdullah Ibn Abbas ada menyebutkan tentang bagaimana keagungan dan kemuliaan salat ini yang tidak boleh ditinggalkan baik dalam keadaan sehat atau dalam keadaan sakit perlu untuk atau wajib tetap menjaga salat tetapi melakukan salat berjamaah ada kelebihan kelebihan pada pahala kelebihan adanya saling bertemu sesama orang-orang yang melaksanakan salat salat berjamaah ada kelebihannya langkah kaki yang digunakan menuju ke masjid itu pun tambahan pahala diberikan oleh Allah yang kita diperintahkan oleh Allah untuk melakukan kebaikan karena orang yang melakukan kebaikan akan diberi kejayaan oleh Allah Subhanahu wa taala lalu kemudian Syekh Al Imam Al Ghazali juga menyebutkan tentang keutamaan sujud di dalam salat dengan menukil satu hadis yang Nabi bersabda Kedudukan yang paling hampir antara seorang hamba dengan Allah adalah ketika ia berada dalam keadaan sujud. Dan hendaklah kamu sujud kata Nabi dan berdoalah di dalamnya karena di dalam sujud doa seseorang dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seorang sahabat datang kepada Nabi dan meminta kepada Nabi agar supaya didoakan masuk syurga. Nabi menjawab kepadanya, bantulah aku untuk dapat apa yang kamu mahu dengan memperbanyak sujud, kata Nabi SAW. Di situ ada sujud yang dinamakan sujudul mufrad, yakni sujud bersendirian. Seperti dilakukan oleh Sayyidina Ali Zainal Abidin Ibn Husain di mana beliau melakukan sujud seribu kali dalam satu malam dan ini adalah ada sandarannya daripada salaf yang melakukan sujud al-mufrad atau sujud secara bersendirian maka seperti dalam sujud tilawah seperti sujud syukur seperti sujud ketika mendengar khabar yang khabar itu menunjukkan kebesarannya Allah Subhanahu wa taala Sayyidina Abdullah Ibn Abbas ketika mendengar akan wafatnya Ummul Mu'minin Siti Maimunah Maka beliau sujud Maka ditanya Adakah kamu sujud dengan mendengarkan khabar kewafatan seseorang Katanya sesungguhnya ini adalah khabar kematian yang uh, seseorang yang besar dan mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala dan ini bahagian dari tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala maka beliau uh, sujud seperti juga sujud dalam salat uh, gerhana dan seumpamanya. Uh, kemudian Syekh Al Imam Al Ghazali menyebutkan tentang keutamaan khusyuk di dalam salat. Katanya uh, khusyuk ini adalah ruh kepada salat dan khusyuk ini letaknya di dalam hati. Mata atau pandangan seseorang dalam salat dapat membantu seseorang untuk khusyuk. Namun hakikat khusyuk adalah di dalam hati akan tetapi dianjurkan untuk dapat dibantu khusyuk hati dalam salat dengan melalui pandangan mata ketika salat seseorang ketika berdiri dalam salat pandangan matanya ke tempat sujud ketika ruku pandangan matanya pada ibu jari kanan kaki pada saat dalam keadaan sujud pandangan matanya pada sentuhan hidung ketika sujud ini semua tempat-tempat atau pandangan-pandangan dalam salat yang membantu-membantu hati untuk khusyuk. Aurad Al-Imam Al-Ghazali haditsan fi muntaha al حضور القلب وانه هو الاساس في الصلاه والحديث عن سيدنا صلى الله عليه وسلم ان العبد لا يصلي لا يكتب له من صلاته الا نصفها ولا يكتب له الا ثلثها الا ربعها الا خمسها الا سدسها الا عشرها وانما يكتب من صلاته ما عقل منها فلا بد اذا من حضور القلب حتى تكتب لك الصلاه بكلها هذا حديث مهم في قضيه حضور القلب وهو حقيقه الخشوع والمؤدي اليه نبه العز بن عبد السلام في قضيه السجود المفرد ان هناك عبادات مشروعه لم تشرع وحدها ومنها الركوع فليس هناك في الشريعه ركوع مفرد هناك سجود كما ضربنا الامثال ويمكن أن نزيد منه كما يفعل سيدنا علي زين العابدين وكما فعل كثير من الأئمة منهم الإمام الرفاعي ومنهم ومنهم الإمام الشزلي ومنهم كثير من الأئمة أكثروا من السجود المفرد لكن الركوع ليس فيه أبداً أن تعبد الله بأن تركع له ركعة هكذا خارج الصلاة، هو مشروع داخل الصلاة لكنه ليس مشروعا خارج الصلاة، ومنه الطواف أو السعي بين الصفا والمروة، فالسعي بين الصفا والمروة ليس عبادة مفردة بل لابد أن تكون بعد طواف، أما الطواف فهو عباده مفرده يجوز ان نطوف ولا نسعى اذن فهناك عبادات هي جزء ولا يمكن ان تكون الا جزءا وهناك عبادات يمكن ان تفرض وذلك باذن الشارع وبتعليمه Al Imam Al Ghazali menyebutkan hadis dalam kitabnya ini yang sangat penting mengenai khusyuk yang dimaksudkan hadirnya hati ketika salat dan itu adalah merupakan asas dalam salat seseorang. Katanya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda terdapat seorang hamba yang dia melakukan salat namun tidak dicatat pahala untuknya kecuali separuh sahaja. Ada yang ditulis hanya satu per tiga, ada yang ditulis hanya satu per empat, ada yang ditulis hanya satu per lima, ada yang ditulis satu per enam dan juga ada yang satu per sepuluh. Lalu kemudian Nabi bersabda, sesungguhnya yang dicatat sebagai pahala dalam sholat bergantung hadirnya hati ketika berada dalam keadaan sholat. ...dengan demikian mesti kita itu menghadirkan hati atau khusyuk dalam salat keseluruhan... ...supaya kita mendapatkan pahala dengan sempurna hadirnya hati itu hakikat khusyuk. Al-Iz bin Abdul Salam ada menyebutkan tentang uh, kedudukan sujud yang dinamakan sujudul mufrad. Katanya ada ibadah itu yang... Disyariatkan secara bersendirian Ada ibadah yang disyariatkan Tidak boleh bersendirian Di antara ibadah yang tidak boleh Atau yang tidak disyariatkan sendirian Adalah ibadah rukuk yani Orang nak rukuk saja Maka tidak boleh Sebab tidak ada syariat Yang membenarkan ibadah Sekedar rukuk sahaja Berbeza dengan sujud Yang ianya adalah diperbolehkan Walaupun bersendirian seperti dilakukan oleh Syedina Ali Zil Abidin, Imam Rifai, Imam Syazili Dan ramai daripada ulama-ulama yang juga melakukan sujud secara bersendirian Tapi tidak pada rukuk secara sendirian Yang ini rukuk sahaja maksudnya Termasuk juga yang diperbolehkan atau yang tidak boleh dilakukan bersendirian atau dilakukan uh, uh, ibadah itu saja melainkan berkait dengan yang lain yaitu seperti ibadah uh, sa'i. Kita di dalam melakukan tawaf dan juga sa'i. Kita tidak boleh untuk melakukan sa'i sebelum tawaf. Kena tawaf dulu baru sa'i. Tapi ibadah tawaf dia ibadah yang bersendirian, boleh dilakukan bila-bila masa dan tidak terkait dengan ibadah apapun juga. Ini beberapa contoh daripada ibadah yang uh, mufrad dan ibadah yang berkait dengan ibadah yang lainnya yang kesemuanya adalah dipandu oleh syarak. Kemudian تكلم al-imam عن al-imamah wal -qudwa. فعندما نذهب الى صلاه الجماعه يتقدم امام هذا الامام ينبغي ان يكون اقدر الناس على القراءه والامي في لغه الفقهاء هو من لا يتقن الفاتحه قد يكون أستاذا كبيرا في جامعة في تخصص من التخصصات لكنه لا يستطيع أن ينطق النطق الصحيح للفاتحة فهذا يسمى بالأمي وليس الأمي هو ما شاع بيننا من لا يعرف الكتابة والقراءة مثلا فالإمام يجب أن يكون نختاره من بين الحفظه فحفظ كتاب الله هو الذي يقدم وهو الذي يؤخر في هذا المقام والحفاظ على الاوقات فيه الصلاه في اول وقتها الا اذا اجتمع اهل الحي على غير ذلك الصلاه في اول وقتها فيها بركه في بعض الاحيان يجتمع اهل الحي ويؤخرون صلاه عن موعدها ساعه حتى يتمكن الناس من الرجوع من العمل او من اداء بعض المهام التي تشغل حياتهم فتؤخر الجماعه باتفاق اهل الحي ويجوز هذا بشرط الا تدخل في وقت الكراهه وهذا من فضل الله علينا ان جعل الصلاه من الواجب الموسع يعني نستطيع ان نوقعها في اي وقت من وقتي الذي حدده جبريل مع سيدنا صلى الله عليه وسلم كما في الموطا للامام مالك Kemudian al-imam ada menyebutkan mengenai uh, al-imamah atau uh, uh, berjamaah di dalam uh, salat dengan adanya imam yang mengimamkan atau memimpin uh, salat. Uh, tentunya dalam salat berjamaah imam akan uh, mengimamkan dan di antara syarat uh, imam adalah orang yang paling mampu untuk membaca Al-Quran Al-Karim yang memahami al quran al Karim. Kalimat al-ummi yang yakni kalimat ummi dalam istilah atau terminologi ahli fiqah uh, artinya adalah orang yang tidak cukup benar dalam membaca Al-Fatihah. Yang tidak sempurna dalam membaca Al-Fatihah dikatakan ummi, yakni yang tak pandai baca Fatihah di dalam salat. Yang seperti ini tidak boleh untuk ke depan menjadi imam dan bukanlah kalimat ummi itu biasanya difahami uh, orang yang tak pandai membaca dan tidak pandai menulis tapi dalam ilmu fiqah ummi itu adalah orang yang tak pandai atau tidak sempurna dalam membaca uh, surat al-Fatihah. Mungkin ada seseorang dia pensyarah di satu university atau dia orang uh, ada kedudukan-kedudukan tertentu uh, tapi dia tidak fasih dalam membaca al-Fatihah. Walaupun dia orang uh, uh, berstatus sebagai seorang pensyarah tapi tak boleh menjadi imam karena ukurannya adalah dia tidak uh, sempurna di dalam membaca Al-Fatihah. Juga yang menjadi imam itu adalah dipilih daripada kalangan orang-orang yang menghafal dan juga uh, menghafal Al-Qur'an dan juga menjaga uh, waktu untuk mendirikan salat sekali bersama dengan uh, para jamaah Melakukan solat secara berjamaah di awal waktunya adalah membawa keberkatan. Kadang-kadang orang yang menjadi imam atau orang solat jamaah itu ditunda karena menunggu orang-orang tertentu sehingga kadang-kadang satu jam diakhirkan solat itu daripada awal waktunya karena menunggu orang itu datang. Sehingga ini boleh menyebabkan para jamaah makmum ini yang mungkin ada pekerjaan, mungkin ada hal-hal kesibukan yang lain. Jadi akan apa namanya terganggu kesibukan mereka. Maka bila ingin diakhirkan salat itu daripada awal awal waktunya, karena menunggu orang tertentu, maka hendaklah itu uh, disepakati oleh semua yang hadir di tempat itu dan tak boleh menunda-nunda salat karena satu orang melainkan yang lain yang hadir bersepakat untuk menunggunya selagi mana tidak sampai kepada waktu yang dimakruhkan salat itu ditunda sampai kepada waktu yang makruh. Dengan demikian kita melihat adanya rahmat dalam agama ini salat ini waktunya luas seperti diajarkan oleh Sayyidina Jibril kepada Nabi sallallahu alaihi wa ala ali wasallam wa untuk dilakukan di bila-bila masa yang luas pada waktu tersebut. Adunna anna al-isha' qad hana. Fa nastami' al-adhan thumma nukmilu bab as-salah wa nakhtimuhu wa nabda'u ba'da dhalika di zakat Di darjah yang lain InsyaAllah Fahamkan kalau waktu salat sudah masuk Maka diberi laluan Untuk dikumandangkan adhan Dan akan disempurnakan sedikit lagi Dan pada kelas yang akan datang Akan dibahaskan bab zakat InsyaAllah الله بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا

I don't wanna. كان الإمام مالك إذا أذن المؤذن وهو في الدرس أكمل الدرس، واعتبر أن إكمال الدرس أولى من صلاة السنة، وهذا منه فقه دقيق، فإذا ما وضعنا صلاة السنة وهي عظيمة مع درس العلم فهو اعظم فنلتفت لهذه المعاني الجليله ونكمل الدرس مع الامام الغزالي رحمه الله تعالى ورضي الله تعالى عنه واعلى درجته في عليين مع الصالحين وجزاه الله خيرا على ما قدم تكلم بعد ذلك عن السكتات التي ينبغي للامام ان يتوقف عندها وهي ثلاثه وهذا الامر حفظه الله لنا عن طريق الائمه اولها بعد تكبيره الاحرام حتى يتلو دعاء الاستفتاح وثانيها بعد الانتهاء من الفاتحة وهي على النصف من الأول فهذه الكلمة التي ذكرها الغزالي وهي على النصف من الأول إنما هي مما فهموه من حال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وتتبع الكلام في حديثه الشريف وعن الصحابه الكرام قد لا تجد روايه تصرح بذلك لكن هذا الدين نقل الينا مع معانيه ولم ينقل وحده هكذا نصوص ومن هنا تاتي اهميه كلام الفقهاء العلماء الاتقياء الانقياء في هذا المجال فهم كانوا ادق وكانوا اكثر بحثا واكثر فهما لموارد الشريعه الكريمه. فهذا هذه السكته التي تكون بعد الفاتحه يقول عنها على النصف من الاولى يعني الاولى اذا استمرت ستين ثانية أو استمر ثلاثين ثانية يبقى دي خمستاشر ثانية ثم بعد ما ينتهي من الصورة قال وهي أخفها يعني تنقص عن الثانية فلو كان هذه ثلاثين ثانية تكون هذه خمستاشر وتكون هذه عشرة وكل هذه الوقفات انما هو للاتباع حتى تكون صلاتك على صفه صلاه النبي صلى الله عليه واله وسلم يقول الامام الشيرازي في التهذيب انك اذا ما شهدت الشهادتين ترفع اصبعك عند لفظ الجلاله اشهد ان لا اله الا الله وهكذا هذا لا تجده في نص لكنه موجود فيما فهمه وفيما تتبعوه من كلام الصحابه الكرام ومن فعلهم ومن نقلهم من كتب لم ترد الينا ومن هنا فان هذه الدقه المتناهيه التي نقلوها الينا والتي اهدرها كثير من العصريين للاسف الشديد هي من مهمات الدين لانها تكون عقليه عقليه انه يريد ان يعترض على الغزالي وعلى ما يروي الغزالي وما ينقل الغزالي او عقليه تثق في السلف الصالح وتعظم شانهم وتاخذ من علمهم ابتغاء هذه المحاذاه انها البركه تنقل او يغلق الانسان على نفسه والعياذ بالله تعالى تكلم بعد ذلك عن صلاه الجمعه تكلم بعد ذلك عن صلاه العيدين وعن صلاه الاستسقاء وعن صلاه الكسوف والخسوف الكسوف يكون للشمس والخسوف يكون للقمر صلاه الجمعه الخطبه او الخطبتان قبل الصلاه وصلاه العيد الصلاه قبل الخطبتين على هذا الترتيب وان كان فيها خلاف بين الفقه الوسيع في الفقه الاسلامي الا ان جمهور الفقهاء واغلب الفقهاء على هذا الترتيب ان الجمعه الخطبتان قبل الصلاه وان العيد الخطبتان بعد الصلاه فتنبه ثم تكلم عن صلاه النافله سواء أكانت سنة آكدة أو سواء أكانت نافلة مطلقا ثم تكلم عن أوقات الكراهة وهي أن تأتي بصلاة في أوقات الكراهة بعد الفجر وعند الشروق وعند الاستواء في الظهر وبعد العصر وعند الغروب خمس اوقات بالتفصيل هذه الاوقات اوقات يكره فيها صلاه النافله التي لا سبب لها والتي سببها يكون لاحقا عليها أما التي سببها مقدم عليها أو التي سببها مقارن لها فهي مباحة. هذا مأخوذ من رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يقول بعدما بيّن أوقات الصلاة المكروهة يا بني عبد مناف لا يمنعن احدكم من يطوف بهذا البيت في اي ساعه شاء من ليل او نهار ان يصلي لله ركعتين فيقول الامام الشافعي سبب الركعتين الطواف والطواف كان سابقا للركعتين وعلى ذلك اذا دخلت المسجد صليت ركعتين لأن الدخول سابق على الصلاة، أما السبب المقارن فهو الكسوف والخسوف، تصلي صلاة الخسوف والشمس كاسفة، وتظل تصلي حتى تنفرج، فهذا سبب مقارن، أما صلاة ان تدعو لله صلاه الحاجه صلاه الاستخاره فانها سبب لاحق او النافله التي لا سبب لها فما كان له سبب سابق او مقارن جاز وما كان له سبب لاحق او لا سبب له لم يجز هذا تفصيل فك فيه الإمام الشافعي التعارض بين الدليلين. ينهي الإمام الغزالي كتاب الصلاة بالتأكيد على ضرورتها وبالتعظيم لشأنها، تعظيم قدر الصلاة هذا كتاب المنذري سماه. تعظيم شان الصلاه شان الصلاه عظيم عند الله فعظموه في قلوبكم وعلموا اولادكم تعظيمه ثم شرع في بيان الزكاه كل هذا في القسم الاول او الربع الاول من العبادات فالله المستعان disebutkan bahawa Al Imam Malik uh, meneruskan uh, kelasnya atau pengajian ilmunya uh, mendahulukannya daripada solat sunnah. Di sini kita dapat memahami ilmu yang begitu halus daripada sikap Al Imam Malik di mana mendahulukan majlis ilmu berbandingkan dengan salat sunnah Karena majlis ilmu itu adalah lebih besar dan lebih mulia kedudukannya berbandingkan dengan salat sunnah Al-Imam Al-Ghazali ada menyebutkan dalam kitabnya ini tentang bab salat Beberapa tempat di mana dianjurkan seseorang untuk berdiam sesaat ketika berada di dalam salat Dan disebutkan ada tiga tempat Dan tentunya uh, berdiam sesaat di dalam salat ini disunnahkan dalam mazhab Imam Syafi'i setelah mengambil kira dalilnya melalui kajian daripada orang-orang dan ulama-ulama yang terdahulu dengan penyaksian kepada mereka yang dahulu melakukan salat bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan diambillah kesimpulan daripada apa yang mereka fahami Uh, untuk dijadikan sebagai satu penjelasan ilmu di dalam salat yang pertama disunnahkan atau dianjurkan diam setelah seseorang itu mengucapkan takbiratul ihram sebelum membaca doa iftitah dan yang kedua disunnahkan diam setelah membaca surat al-fatihah dan disebutkan bahwasanya kadar diam Selepas membaca surat Al-Fatihah itu kadarnya separuh daripada kadar diam yang sebelumnya. Coba perhatikan batasan masa separuh itu daripada mana agaknya Imam Al-Ghazali ada menyebutkan separuh tentunya ia tidak disebutkan dengan suka-suka tanpa adanya dasar dan sandaran tetapi ia adalah melihat daripada tatabbu' yakni melihat menilai daripada apa kajian yang dikaji daripada apa didapat yang dilihat daripada perbuatan-perbuatan salat yang, yang dilakukan oleh orang-orang terdahulu khususnya adalah mereka para sahabat Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mungkin kita tidak ada riwayat yang menyatakan kadar diam selepas Al-Fatihah itu separuh daripada kadar diam yang sebelumnya, tapi ini diambil sebagai satu pendapat yang dilihat atau diambil daripada kajian yang dibuat oleh Al-Imam Al-Ghazali dan juga dalam mazhab Al-Imam Syafi'i. Kemudian Uh, disebutkan juga yang ketiga di mana seorang itu dianjurkan untuk diam yaitu selepas membaca surat di dalam salat dianjurkan untuk diam. Semua ini adalah diambil daripada ittiba mengikut daripada orang-orang yang terdahulu. Dalam kitab uh, apa nama uh, dalam kata-kata Al-Imam Asy-Syirazi al dalam kitabnya Al-Muhadzab ada menyebutkan bahawa Seseorang itu ketika bertasyahud dan membaca syahadat la ilaha illallah dianjurkan untuk mengangkat jari telunjuknya ketika menyebut illallah. Yani ketika menyebut syahadat la ilaha illallah, ketika sebut illallah itu diangkat jari telunjuknya dalam uh, at-tasyahud. Agaknya sampai sedetail itu mazhab ini membicarakan tentang salat ketika angkat jari pun juga Uh, ditentukan bila dan pada sebutan apa ini menunjukkan ketelitian mereka para ulama ketika menukil daripada orang-orang yang terdahulu uh, mengenai cara solat yang sempurna yang dilihat daripada perbuatan orang-orang yang terdahulu berbeza dengan apa komen daripada cara pemikiran sebahagian kelompok yang berusaha untuk menuduh yang bukan-bukan kepada limam Al-Ghazali dengan tuduhan-tuduhan yang tidak berasas kononnya mendatangkan uh, apa pandangan-pandangan yang tidak ada dasar dan tidak ada dalilnya. Kemudian Al-Imam Al-Ghazali ada menyebutkan tentang pentingnya salat-salat sunnah yang dilakukan secara berjamaah uh, dan juga salat wajib yang dilakukan secara berjamaah seperti salat Jumat. Kemudian ada disebutkan diuraikan salat dua hari raya Kemudian salat istisqa, salat minta hujan, ada salat gerhana bulan, ada salat gerhana matahari. Kesemua ini juga disebutkan dalam kitab ini dan diuraikan oleh beliau. Pada salat Jumat ah, uh, dilakukan khutbah terlebih dahulu dua khutbah baru kemudian salat. Tetapi dalam salat hari raya justru didahulukan salat terlebih dahulu lalu kemudian khutbah walaupun dalam hal ini ada perbezaan ulama yang luas namun yang disepakati adalah pada salat Jumat didahulukan dua khutbah dan pada salat hari raya didahulukan salatnya terlebih dahulu dengan tartib yang sedemikian lalu kemudian Al Imam Al Ghazali ada menyebutkan tentang pembahagian salat-salat sunnah ada salat sunnah yang muakkad ada solat sunnah yang mutlak, yakni yang boleh yang, yang tidak sekuat daripada yang muakkad. Lalu kemudian juga beliau menyebutkan tentang waktu-waktu yang makruh untuk melakukan solat-solat sunnah, di antaranya selepas subuh, di antaranya waktu matahari terbit, di antaranya waktu matahari tegak berada di atas waktu istiwa. Di ya, antara yang keempat adalah selepas solat asar, dan yang kelima adalah ketika matahari terbenam maka lima waktu ini adalah waktu-waktu yang makruh untuk seseorang melakukan salat sunnah kecuali ada beberapa salat yang dibahagikan mengikut sebabnya boleh atau tidaknya melakukan salat tersebut pada lima waktu yang makruh yang disebutkan tadi di antaranya ada salat yang sebabnya kemudian, kemudian ada salat yang sebabnya bersamaan, ada salat yang sebabnya mendahului. Maka pada salat lima pada lima waktu yang disebutkan tadi, salat yang dilarang untuk dilakukan adalah salat sunnah yang sebabnya itu diakhir. Sebabnya kemudian maka tidak dibenarkan melakukan solat sunnah pada waktu tersebut berbeza dengan solat sunnah yang waktunya di awal atau mendahului solatnya atau solat sunnah yang bersamaan dengan sebabnya seperti dijelaskan di sini uh, seperti uh, uh, solat yang Uh, salat tahiyatul masjid contohnya. Orang itu masuk dalam dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, wahai uh, abdi keturunan daripada Abd Manaf, uh, janganlah kamu menghalang seorang untuk salat dan tawaf di masjid ini, di yani Masjidil Haram bila-bila masa. Ini tempat yang di sini dikecualikan daripada uh, dilarang melakukan salat pada lima waktu tersebut. Salat yang dilarang Salat sunnah yang dilarang pada waktu yang lima adalah salat sunnah yang sebabnya di akhir seperti salat hajat, seperti salat istikharah. Maka salat ini di lima waktu tadi adalah tidak diperbolehkan. Berbeza dengan salat sunnah di waktu ini yang sebabnya di awal atau sebabnya bersamaan seperti salat tahiyatul masjid. Orang itu masuk masjid dulu baru Uh, salat Sunnah. Maka sebabnya di awal salatnya kemudian. Yang seperti ini di lima waktu tersebut mubah diperbolehkan. Atau salat Sunnah di lima waktu ini yang sebabnya bersamaan. Seperti salat Gerhana. Matahari bila berlaku Gerhana Matahari di waktu atau salah satu daripada lima waktu ini. Maka diperbolehkan melakukan salat Gerhana sehingga matahari itu kembali normal. Barulah habis waktu melakukan salat sunnah Gerhana. Selagi mana Gerhana itu berlaku, maka kita boleh melakukan salat sunnah tersebut walaupun berada pada salah satu waktu daripada lima waktu yang dilarang. Termasuk daripada salat yang dilarang pada lima waktu ini adalah solat sunnah mutlak, iaitu yani solat sunnah yang tak bersebab, yang tak ada nama, yang tak ada sebab, maka tidak diperbolehkan untuk dilakukan pada lima waktu yang makruh melakukan solat solat sunnah. Demikian beberapa uraian yang disebutkan oleh uh, Al-Fadhil Al-Imam Syekh uh, Dr. Ali Jum'ah dan kemudian diakhiri bahwasanya imam Al-Ghazali mengakhiri bab ini dengan mengajak kepada kita supaya mengagungkan salat, membesarkan salat dan menjaga salat. Kemudian beliau mengatakan ada seorang ulama mengatakan atau menulis satu buku oleh Imam Al-Mundiri yang menulis buku tajuknya adalah mengagungkan perihal salat dan perintah untuk mengajarkan kepada anak-anak kita untuk menjaga dan melakukan salat. Pada pertemuan yang akan datang, kata beliau, akan dibahaskan bab mengenai zakat. Wallahu a'lam. Alhamdulillahirobbilalamin. Di pembde dan di khitam. Allahumma sali afdala salatina la ashadu makhluqatika syeidina Muhammadin waala alihi wa sahbihi. وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون قوموا إلى صلاة